Polis daerah Seberang Perai Utara pula berjaya merampas pelbagai jenis bunga api dan mercun bernilai kira-kira RM90,000. Kedua-dua suspek terlibat masing-masing berusia 25 dan 35 tahun direman hingga esok. Rampasan dibuat dalam serbuan membabitkan dua buah rumah di Raja Uda dan Bagan Ajam, Batuah. Ketua Polis Daerahnya, ACP Nur Zaini Muhammad Noor berkata, dua lelaki yang ditahan ialah peniaga telefon bimbit yang menjual mercun terbabit. Siasatan mendapati mereka mendapatkan bekalan mercun dan bunga api berkenaan dari negara jiran. Satu rumah, kita anggap macam stor lah. Satu lagi di rumah kedai. So, kita percaya bahawa pembeli-pembeli datang, beli kat dia orang dan dia jual lah. Dan dia jual ni kemungkinan kita percaya secara borong kepada penjual-penjual kecil-kecilan. Tuan-tuan lihat sendirilah bunga api dia pun menakutkan lah. Ini yang digunakan selalu untuk upacara-upacara yang hebat-hebat lah. Kes disiasat mengikut Seksyen 8 Akta Letupan 1957.